Wassalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. Welcome to my vlog guys, welcome to my vlog. Hari ni kita nak pergi, hari ni hari apa? Hari Friday. Friday. Where you gonna go? Hah? Hah? So, dia solat 1.41. Tapi sekarang dah 1.30. Harap sempat dia. So kita dengan sepantasnya pergi solat. Hari ni kita bawa 2 tentera sahaja. Selebihnya tak tahu. Cuaca pun macam nak hujan. Okay. Kalau korang nampak kan cuaca hari ni macam nak hujan kan. Astaghfirullahaladzim. Dia bagi aku kerja. Dia bagi aku kerja. Tangan dah kotor nanti. Ui. Why is it kecil channel? Bos. Aku cakap aku suka basikal ini sebab dia bagi aku kiri je. Ini buatkan masa aku lambat gara-gara basikal ini. Dengan lambat ni. Full speed, full speed. Full speed. Full speed. Alamak, laju sangat. Boleh nak kejar pula. Duhai, Safu. Rasa berat sangat, Safu. Harap cepat dia, harap. Harap cepat pula. Harap sempat sampai. Weh, you go dah, Mia. Jadi korang ada tanya-tanya kan, kenapa aku tak naik kereta? Jawapannya, aku lebih suka naik basikal. Kalau kat Malaysia, aku lebih suka naik motor. Alamak, Ibrahim dah penat ke apa? Sebab tu, kalau lah rumah aku macam tu kan, dengan kawasan dia. Wah, tak ada orang kacau aku buat kerja. Yang bagus cuaca hari ni, dia tak macam apa ni, tak sejuk. Matahari ada, sekejap muncul, sekejap hilang. Tapi awan pun naik hitam. Tak tahu lah. Harap tak hujan lah. Kan, tak belah sana hitam awan. Belah sana hitam juga. Tadi cerah. So nanti kita jumpa dekat sana. Aku tunjukkan macam mana bentuk masjid kecil di kampung ini. Okay, so inilah dia. Kita dah sampai. Harap dia belum solat lagi. Inilah masjid kampung di sini. Tempat dia tak besar, tak kecil. Kita dah sampai dah. Let's go. Okay. Okay, so kita dah sampai dalam masjid. Sini tak ada bising-bising. Apa-apa kita jumpa lepas sampai solat. Okay. 1 hour later. So, solat pun kita sudah. Solat jumaat sudah ditunaikan. Bukan? Okay, sekarang masa kita untuk balik. Left dah, man. Oh, tadi rasa macam sejuk. Ni matahari pula depan mata. Blah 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 blah. Sejuk redup. Rasa nak hujan petang ni.
sebab dalam pukul 9 lah, 9 malam kat sini, 9 malam terang lagi. Dalam pukul 9 itu macam tu ada plan nak pergi mancing kan. So tak tahu jadi tak menjadi sebab tu cuaca pun macam ya tak ya. Kita tengok dulu. Where you want to go? Jumping. Hah? Jumping. Of course we go home. Dekat belah sini dulu mancing kat sini, tapi start dia dah alihkan tempat, macam tempat nak duduk apa semua. So tak boleh mancing dah. Tempat hari tu aku tunjuk korang mancing kat situ lah nanti nak pergi, kalau cuaca mengizinkan. Kan sapu kan? Yes. Dengar tu, yes. So guys, kita jumpa kejap lagi. Ni budak ni nak pergi satu tempat. Sekarang kita jumpa dekat belah sana, okey? Beroja. So, sinilah budak yang nak pergi. Main macam abang pro. Ya, tak sikit. Buat macam skill sikit. Wajar betul tinggal aku. Ui, nak sembik belakang ni ada berat pula dia. Macam ya. Sanggup kayu. Aduh. Ui. Oh, ambil kau. Krek. Aduh, wey. Budak lakar ni kacau. Ui. Alamak, tengah sangat lagi. Car? Nak car pula kau. Opla. Ola. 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 Nampak tu? Menunjukkan nak hujan. So, kalau tak dapat memancing malam, tak jadilah nak buat video malam kan? Semat. So guys, kita dah sampai di rumah. Belum sampai di rumah. Kawasan Luma. Asyik baik sempat balik. Angin pun sudah sujuk. Okey. Masuk rumah panas. Sepatutnya semalam kita nak pergi beli ni. Kita nak buat video. Tapi tak menjadi sebab sebab dia. So sekarang ni kita charge bateri, kosongkan memori. Planning pukul 9 nanti, 9 malam nanti nak pergi mancing. Nanti kita kena standby dulu barang-barang. So nanti tak kelam kabut. Ya. Mancing. So apa, kita jumpa nanti, okay? Later that same evening. So kita jumpa lagi kali ni. Tadi aku cakap pukul 9 kita nak pergi mancing. Sekarang dah pukul 9 lebih. Siang kan, dekat bawah sana tu ada orang tengah lepak bawah tu. Apa tak nampak? Ya. Tak nampak. Okey. Jadi kita jumpa kat belah sana pula. Uber. Okey. So I'm the driver. You the driver? But you know we have one problem. Yeah. It's fake taxi. He's fake taxi. Yes. So I'm not gay. Sorry.
Oh, that's your problem. Is open? Oh, all is closed now. Yeah, because today is the what thing I don't know. Ah, you lah. Nusha. Ini kita jadi penumpang. Okay. Ni driver kita Mario, ni Julia the gay. Yeah, man. Shovel. Okay, kita datang sini kerana untuk mencari cacing. Matahari pun on the way nak turun ke sejukkan nanti. Nasib ada buat sweater. This is our PA. And this is our worker guy. She's doing something. Hey, if you do it again, you're gonna be fired, okay? Hold him. Man, these are not for me anymore. 10 years old boy is more better. You too tall? That is not an excuse, man. This is not excuse. We are 152. One leg. Ah, come on. You can do it better. It's better. I'm a guest. I'm a guest. What language you talk? Greek. He was like, if there was some cover around, I would do the backflip. I say, hey, Alex is doing it without anything. Yeah. But kid. Kid. You need to learn from Alex. Yes. How to break my bones. Okay, guys. Sekarang kita dah sampai. Aku punya? Tengok macam mana abang pro punya. Oh. See, professional guy. It's new, right? Yeah. Wow. Beep. I told him already, it's a famous blog. He doesn't it? It is, man. He's gonna post it up there. Yeah, I'm gonna cut all your face. I'm gonna cut the video that have your face. He's gonna sue you for putting his face and yeah? He didn't like ask for his giving the permission to put his face, you know? I can put your face? Yes. Then? You see? You have to put some blurry. Some blurry. Yeah? I can put that. Make it like this. Oh, that emoji, that monkey face. So, hopefully, they have a fish. Sikan, Abang Pro nak balik. Guys, sini lah bentuk. Tangan punya kuat, sado ni, habis. Nice. See small thing? The small thing! How small? Not big, look. It's okay. It's not important from the outside, it's important from inside. You want to see? So, kita ada cacing, kita ada chicken. Tak. Aduh, tak laju. Ara lagi laju. Dekat sini kan, dia jual banyak nyamuk. Ada just spray punya. Ini bagus.
nampak. Kat sini pun ada jual lah ubat nyamuk. Sini punya. Nampak? Ni macam buka ni. Nampak sini punya. Bagus ni. Oh. Okay. Pakai cacing tak? Haa, gotok cacing tu. Punya degil, aduh eh. Sebenarnya tuan ni mancing kat sini bukannya untuk buat macam untuk masak sebenarnya. Tuan mancing sini suka-suka tangkap ikan. Dapat balik, dapat balik. Itulah kenyataan dia. Sama lah juga macam kita bercinta. Dah benci, buang begitu sahaja. Cia, cia, cia. So. Ah! So kita pergi ke kedai sekejap. Do you bring mask? Mask? Apa yang ini? You need bro? Come on man. I go like a gangster. Ah, she's so short. I. You mean he? She. Okay. Mario, I hear you say she. She's so short. Heesh. She's short. Cause your accent. Yes, it's weird. So kita dah habis pergi kedai, dah beli barang. Mana barang? Okay, daging ayam aku betul tak tahu untuk apa. Kita beli mineral. Okay, driver. All is good. So kita pergi dekat tempat mancing balik. Okay, kita jumpa di sana. Okay, tadi dah sampai tempat mancing. We turn back and we see something. Fire. Di sini dah mencari black smoke. Okay, nampak tak? Nampak tak? Oh, kat belah tu depan tu. Oh, this like little bit far, man. Hmm. I think it was like near. Yeah, what's the same? Woohoo! Oh, it's so big. Oh. Still on fire. Everyone is here. Yeah. Oh. Mak rempek kat sini. Ni yang mak rempek kat sini. Semua orang kata jakun nak tengok api. That's fire bro. Everyone is here. It's like the end of the world man. It's the end of party. Okay guys, apa-apa kita jumpa kat tempat fishing, okay? Okay, kita dah sampai. Okay, kita on the way nak dapatkan ikan ni. Yeah. Yeah baby. Oh no. Oi. Oh kira malah kapal ni si. Tak ada rezeki. Tapi kalau nampak tadi, gosak tangan. This guy is so good. After this, if I get the fish, you gonna swim there. Okay guys. Aku rasa video sampai dekat sini sahaja kerana tengok sendiri makin gelap. Tengok, tak ada kerja. Dah, semua dah macam tak betul. Rasa video sampai kat sini aja. Kita akan berjumpa di video yang seterusnya. Okay, apa-apa kita roja. Jumpa dia di episode yang seterusnya. Percaya!